Kali ni kita akan tengok macam mana kena prep sebelum kita dah picit model. Cut the gel into small pieces. Make sure model ni kita buat cantik-cantik dulu. Rendam dia lebih kurang dalam masa 5 minit cukup. So make sure ikut the model in the center. And put it back in the mold. It in the machine. Let's take a look at another one.